Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Segala puji hanya bagi Allah SWT. Kami memujinya, memohon pertolongan dan ampunan kepadanya. Kami berlindung kepada Allah dari kejahatan diri kami dan kejelekan amal perbuatan kami. Barang siapa yang Allah beri petunjuk, maka tidak ada yang dapat menyesatkannya. Dan barang siapa yang Allah sesatkan, maka tidak ada yang dapat memberinya petunjuk. Aku bersaksi bahawa tidak ada ilah yang berhak diibadahi dengan benar kecuali Allah semata-mata. Tidak ada sekutu baginya. Dan aku bersaksi bahawa sesungguhnya Nabi Muhammad SAW adalah hamba dan Rasul. Hari ini kita akan mulakan pelajaran fardu ain kita dengan saya mulakan satu ayat Quran, tentu mengambil pengajaran dan satu peringatan yang datang dari Allah SWT dari Al-Quranul Karim, dari surah Al-Imran ayat yang 102. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Artinya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa kepadanya, dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan muslim. Itu surah Al-Imran ayat 102. Daripada ayat ini kita mengambil pelajaran Allah menyeru kepada orang-orang yang beriman saja. Ya ayyuhalladzina amanu. Untuk menjadi orang-orang beriman, mestilah ada asas. Dengan asas akidah yang akan kita pelajari sebentar lagi, InsyaAllah mudah-mudahan kita termasuk golongan yang dikatakan ittaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Dan Allah telah melarang kita agar kita tidaklah mati dalam keadaan yang selain Islam. Itu wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan agama Islam. Baik, kita akan perbahaskan 3 asas kehidupan manusia. 3 asas kehidupan manusia. Yang pertama, mengenal Tuhan. Kedua, mengenal agama. Ketiga, mengenal Rasul. Apakah dia asas pertama mengenal Tuhan? Maksudnya adalah Tuhanku ialah Allah SWT yang maha menciptakan, maha menguasai dan maha mengatur, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran, di dalam ayat Az-Zumar, ayat yang surah Az-Zumar ayat yang ke-62. Allahu khaliqu kulli syai'. Maksudnya Allah adalah pencipta segala sesuatu. Daripada ayat ini Allah telah mengajar kita bagaimana nak mengenal Tuhan kita. Apakah tanda-tandanya kita boleh mengenal Tuhan kita, walaupun kita tidak dapat melihat Allah itu dengan mata, dengan akal, dengan apa sekali, tetapi Allah telah tunjukkan tanda-tanda kekuasaannya, yang Allah itu wujud dan Allah itu maha berkuasa tiap-tiap sesuatu. Kita lihat ayat ini. Aku mengenal Tuhanku dengan tanda-tanda kekuasaannya dan makhluk-makhluknya. Firman Allah SWT, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wasyamsu wal-qamar. Maksudnya, dan di antara tanda-tanda kekuasaannya adalah penciptaan malam dan siang serta matahari dan bulan. Surah Al-Fussilat ayat yang ke-37.
Allah SWT telah menunjukkan tanda-tanda adanya Allah, tanda-tanda kekuasaannya Allah untuk manusia mengenal Tuhan. Justru itu wajiblah kita memperhambakan diri kita itu hanya kepada Allah semata-mata, iaitu ilah yang berhak disembah dengan sebenar-benar. Sebagaimana Allah SWT zat yang disembah dan satu-satunya zat yang berhak untuk ditaati, yang tidak ada sekutu baginya. Sebagaimana firman Allah SWT dalam Al-Quran surat Al-Baqarah, Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang berarti, wahai manusia, sembahlah Tuhanmu yang telah menciptakanmu dan menciptakan orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Surat Al-Baqarah ayat yang ke-21. Sebagaimana dengan beberapa ayat Al-Quran yang kita bacakan tadi, Allah Subhanahu wa ta'ala telah mengajar manusia supaya menggunakan akal untuk berfikir. Alam ini bukanlah terjadinya dengan sendiri. Setiap benda yang ada pasti ada yang menjadikan. Begitulah juga diri kita. Adanya kita sudah pasti ada yang mengadakan, ada yang menghidupkan. Itu yang paling senang untuk kita faham bagaimana nak mengenal Allah itu sebenarnya. Walaupun tidaklah kita lihat dia dengan mata, kerana Allah itu tidak dapat dibayangkan macam mana rupa dia, macam mana bentuk dia, macam mana sifat dia. Kerana Allah Ta'ala tidak sama dengan sesuatu. Bagaimana Allah terangkan dalam Al-Quran surah Al-Ikhlas, Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah mengajar kepada Nabi-Nya, itu kata, ya Muhammad, katakanlah, katakanlah, wahai Muhammad, Allahu ahad, Allah itu asa. Hanya Allah itulah yang wajib kita sembah, yang wajib kita taat. Tidak ada ilah, tidak ada Allah selain Allah, kecuali Allah. Maksudnya tidak ada Tuhan yang boleh kita sembah, tidak ada kuasa lain yang boleh kita percaya kecuali Allah. Allahus samad, Allah tempat hamba-Nya berhajat. Allah dah ajar kita sebenarnya. Dia beritahu yang sifat dia itu memperkenankan hajat hamba dia. Dia maha mengetahui apakah hajat hamba-Nya. Sama ada hamba-Nya itu sudah beritahu, sudah berdoa, sudah melakukan atau belum, Allah itu sudah tahu. Sifat yang paling penting dari sana, lam yalid wa lam yulad, Allah itu tidak beranak dan tidak diperanakkan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak ada sesuatu pun yang setanding, yang sebanding dengan Allah, tidak ada. Jadi maknanya Allah itu tidak sama dengan sesuatu. Kita tidak dapat menggambarkan Allah itu dengan bermacam-macam dengan akal fikiran kita. Tapi Allah sudah tunjukkan adanya Allah itu dengan alam ini, Dia yang menciptakan. Allah tunjukkan adanya Dia, kuasa Dia, Dia menggantikan siang dengan malam. Dia yang mengatur alam ini, Dia yang mengaturkan pertukaran siang dan pertukaran malam, sebagaimana yang Allah telah jelaskan dalam Al-Quran. Jadi kita sebagai manusia harus setiap hari memikirkan bagaimanakah cara kita nak mengenal Allah dengan melihat apa sahaja yang kita nampak di alam hari ini, supaya kita lebih yakin, lebih kuat iman kita bahawasanya Allah itu memang wujud ada, walaupun kita tidak nampak, tidak dapat lihat. Kerana dia terangkan dalam Quran, dia itu tidak ada sesuatu pun dan sebanding dengan dia. Tidak ada. Kita tak dapat fikirkan Allah tu macam ni, Allah tu dengar dengan apa, Allah tu tengok dengan apa. Tak sama, berbeza. Tetap dia tak sama dengan apa saja. Dan yang kedua, asas kedua adalah mengenal agama. Yang pertama kita lihat di sana,
Agama Islam adalah mengesahkan Allah SWT dan mentaatinya serta meninggalkan apa yang menyalahi perintah. Dan turunnya Al-Quran di muka bumi, Allah utuskan Nabi Muhammad SAW ke alam ini membawa rahmat di sekalian alam. Al-Quran adalah pertunjuk kepada manusia. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itulah kitab Al-Quran yang kita baca tadi. Al-Qari'ah. Al-Qari'ah itu berkenaan tentang hari kiamat. Betapa dahsyatnya hari itu, apa yang terjadi pada manusia. Yauma yakunun nasu kal farashil mabsus. Pada hari itu manusia itu merasa mabuk. Bukan soal, dia merasa mabuk sampai lupa diri dia. Begitulah dahsyatnya hari kiamat pula. Datang hari kiamat pula. Tapi kita percaya tak? Wajib kita percaya. Kerana perkara itu pasti akan terjadi. Itu iman. Yang kita bicarakan itulah iman. Iman itu adalah kepercayaan. Akidah itu adalah kepercayaan. Jadi kepercayaan itu dalam bahasa Arab dia dikatakan aqid. Aqid itu mana? Ikatan, simpulan. Mana hidup kita mesti ada ikatan dengan Roh Tuhan. Walaupun kita tidak melihat dia, tapi kita kenal dia. Kenal dia melalui tanda-tanda ciptaan dia. Termasuklah kita mengenal Allah melalui Al-Quran yang Karim. Paling mudah kita mengenal Allah dan mendekati Al-Quran, membaca Al-Quran, memahami isi kandungan Al-Quran. Di situlah tanda-tanda yang kita nampak Allah SWT itu adalah Allah yang esa, tidak ada Tuhan selain Allah. Jadi di sini Allah katakan Islam. Apa itu Islam? Dalam segi bahasa, Islam itu adalah selamat, sejahtera, kedamaian, tunduk berserah diri kepada